siya nga. Dali. Hindi na lang ah. Tapos kaya yung smell fry kaya may shot na niya guys. Ay mo, sabi niya na. Ah, sa M shot niya. Hi guys, tak alang alangin tu kano, cengak tanam cakna kita pizza taringa, ya sumit na kita mana, ya pizza, pizza taring macam macam kut nang, nak sum jol jol nak sum nang, sum again, main main kut nang. Ya cheese. Cheese. Yo ha. Rasen, piksigam. Piksigam mo ha. Ya temat ko ba dong ha? Ah, dapat ba? Ah, ini sa parang cheese. Aku jadi mana chicken, angin chicken tu angin fry kah? Siapa protein tu angin tu fry kah? Tahu yang angin chicken sekarang ni ya? Ya? Hari ni pasal ku cheese. Hari ni pasal ku. Ya masalah aku dah tinggal ah. Pizza를 mix 끝나 봐 뭐? 팔때 감바 아 담바라까. 증아 나 증아. 그거 봐 안 200 or 150. 배치니고 150 아르비니 마이바니고 치킨이고 200. 야. 어 심링 하 가이스. 나 스무 채널 이봐 좀 볼. 저 다음 놈이 팔아야. Ya, cheese yang kalau bangai bangai mana? Cheese. Cheese, cheese rat kemen ro. Esko suka tanya no, mana ba? Rosa. Betul betul nanti mana? Tahu? Mini kini dia mana? Aini no. Pizza, pizza sauce. Mai kau macam nak suang apa pizza na, nak suang ni pizza dan makan pizza sauce. Nanti bingung apa mah? Yang aku dah kelar, ya, ya. Ini mana aku ni ayam buat suang cina ya. Mutaba. Ya. Chili flakes. Pizza sauce. Mutaba pizza and pasta. Mutaba oregano. Nanti aku dah angan bayara, bayar suya di pun agen ya. Tomato, ada rasen, ada teksikam. Teksikam. Kalau yang mini kering, jangan jual ayam nampak sangat jauh-jauh nampak. Jangan rasa nari mungkin karena masalah ramuan, dalam jual-jual nampak yang ayam minahone. Senang tengah. Senang tengah guys. Ada kamera pun nara pelinga channel subscribe ha. Tahu cara cai bermesra dengan. Jadi orang nampak channel subscribe. Nah, tu yang aku cakap pada mini kuruk sini lagi. Aro angin dukaan ko, dos baju ni saya kuling ha. Angin dukaan nampak kuning bodi, angin dukaan nampak bodi cawan jua. Dos baju ni saya mungkin nampak pengirang. Kon dos baju ni saya angin pengirang dukaan ko. Ibu bapa, pizza saya nak pada mini kuruk sini lagi ni. Nang ni cakap angkara mesra pun, nang ya cakap cinta ni ya. Ya cakap cinta ni. Oh, cakap cinta ni mana? Ya cakap buat dalam mandi langba kan ni ya. Angin friends langba. Sensi nak sumpah di kode dalam negara ini mungkin lah. Tak apa, jadi je orang saya mo. Cheese yang kau ya pretzel dona guys. Kulit na, kulit ni mungkin mah. Arah apa pretzel? Yang ni bo. Ya, kau yang kau pizza tadi tak kalah guys. Yang kau, tam nak kau yang apa? Tak apa cuma tam kau mien pelaya. Ya, jus yang lama, jus yang tengok model yang nampak kan? Siapa tahu kan? Ya, ni bo. Ayo. Ya, nak wangi pizza guys. Asyik guys.
Italian seasoning. Ya lagi pizza guys. Ya Sunday atau Saturday. Ya kamu kan cina kuliah ya. Tapi Saturday atau Sunday ini cina cina kalian kuliah nggak mau. Sering nih. Tapi apa Saturday apa kerja Sunday apa. Sunday apa kerja kerja kuliah loh. Ya nih bu. Wow. Nih bu ya sabre kucing minta pelan kan. Ya lagi pizza wa informalik nih pizza wa. Informalik pizza. Hai foto fatin. Ya ni berpenan ke? Poster bayar dengan pizza. Poster orang ikut apa? Warga kamu kau ni nama ni kan? Impian malik ni dokan. Dia berjuang sini. Siapa tuhan ane? Tiup pizza macam ni macam mana? Nak lihat yang ha? Pizza orang miskan lah. Siapa? Tidak li, tinggal lah. Sebenarnya saya kaya short ni guys. ไอ้หมูขาเป็นเห็ดนะอ่ะใช้มือช็อตเลยนะเป็ดชิ้นอืมฮะหนึ่งบาทถูกใจหนึ่งแบบนี้จ้ะอืมอ่ะยังใช้หนึ่งบาท Wow. Jangan sani tu kan? Oh, yang king pa tu kan? Ba. Ia jungle. Tak pun tu cuma tak. Kemudian susu kudu di sini pizza mungmo. Masih tak kena susu dah. Asal kena nang semua ya. Tak pernah tu pernah. Jadi kawan dah. Kamu sedih nanti. Sebenarnya, semasa semasa. Oh, cikgu nak buat apa? Pun tua. Apa nanti? Cepat cepat nak. Oh, nak cek tuan ni man, khusus bel betul dong nasi plate guys. Mau bincang? Dong ya bang. Masuk dong ya. Yang kami kerja cuma. Anda kawan anda cuma guys. Cuma guys, cuma saya ni boh. Cuma dengan kawan siapa? Kamu kumiat. Kamu kumiat. Anda sok kumiat ban. 4, pet ni kon 300. 4, 5 chicken ni kon 500. Jadi sebenarnya deh bah. Tapi bang itu kan jadi sok mungkin 100, 100, 100 ni mungkin atau 200 ni mungkin di mana dalam 150 ni mungkin. Tengah tahu sekali ni romo. Kamu? Cepat tenis kian cepat deh. Aduh, jangan tarik nanti nak pa. Bye guys. Tarik tarik na. Next time, dah jangan. Nee, berani hantar pelang. Yeah.